tahu nak cuan. Bicu bicu ni, yo. Enjoy. Yang rice buat apa? Apa bang? Tarung bro. Ini depan mana? An. Bukan. Anjuran. Nazar ah, nazar. Apa?
Ano ka, birthday lang ako. Happy birthday, di ba? Happy birthday. Diga daw siya. Isat po? Thank you.
Ready na sila daw. Unang na ka dahil. Unang na? Unang ba? Alisod, gusto lo. Ha? Bili ka. Kala da? Tuan, seberapa? Hajar kau tak kisuh? Kamu jangan. Pulang nak? Ah, napa ibu kau kan? Oh, lepas kau suruh dia kau. Ah, kau lepas sabun. Sabun tu yang lebih. Yang lebih yang itu, sabun. Oh, yang paling bawah apa? Ya. Yeah. Yeah. Halo. Halo. Sudah. Dito ko. Kaya hindi ko manyo yung mukaw. Tara na. Halo. Halo. Ilang bugno ba? Selamat. Belum kerai ke? Belum. Boleh sebut gitu lo, no? Apa dia? Tak pakai pokok halo nak rona. Foto dia. Kenapa yun? Takut dong, sebab-sebab. Kuntiyo, ada sebut-sebut.